channel. So how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wadisa. So berjumpa anda untuk channel saya Portu Jawa Channel. So hari ni saya nak buat remake again sebab menu ni saya pernah paparkan 4 tahun yang dulu, masa tu saya masih gemuk. Ya, dan iaitu saya nak buat sate. Sate ni memang amat familiar bagi my family sebab saya memang dibesarkan daripada family yang buat bisnes sate. Buat sate ni memang dah biasa lah. Sebab saya dah biasa buat sate. Tapi hari ni saya nak buatkan sate yang sedap. Musim-musim raya ni ketupat banyak. Biasanya kalau keluarga saya, yang keluarga yang sebelah Muslim, dia raya kedua kita akan buat sate. So kita akan makan sate. Jadi kepada anda yang suka sate, kalau ada banyak ketupat, boleh buat sate, boleh buat soto pun boleh musim pada hari yang kedua Tapi hari ni saya akan tunjukkan kepada anda satu sambal sate yang very basic basic sebab yang untuk peniaga tak boleh nak tunjuk lah sebab itu rahsia dalam kita buat perniagaan kan. Tapi yang basic ni pun sedap. Buat yang basic amat sesuai dimakan dengan sate yang kita buat pada hari ini. So tanpa membuang masa daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. So look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Ini adalah ketupat, di rice cake ketupat. Ini adalah hari yang kedua hari raya. So ketupat banyak lagi. So kalau family biasa kita raya kedua kita orang akan masak sate. So hari ni kita akan masakkan dia sate. Ada daging lembu. This one is a beef meat and this one is a breast chicken breast dada ayam. So as you know, today we want to make a satay, beef and chicken satay, my version Portu Jawa. Bahasa Melayu dipanggil sebagai sate ayam dan juga daging, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Ini this one is a 1 kilo of beef meat Saya gunakan 1 kilo. Lembu yang kurang dia punya urat dia sebab kita nak daging yang agak lembut Tapi ini saya tak semuakan sebab saya makan seorang. Jadi saya gunakan separuh je. Saya buat setengah kilo okay. Ini adalah kita punya chicken breast isi dada ayam. Ini belum di fillet. After this we will fillet Kita asingkan daging dengan tulang dia, okay. Adalah bumbu untuk dua-dua sekali untuk perapan daging dan juga kita nak siapkan kuah kacang sekali Jadi kita buat sekaligus sebab bahan dia pun sama The onion, bawang and this one adalah gelanggar lengkuas secukupnya. And this one is halia ataupun ginger secukupnya. Adalah garlic bawang putih pun secukupnya. 1 pieces of lemongrass untuk kita buat percik-percik minyak nanti masa kita bakar sate 1 tablespoon of coriander powder, serbuk ketumbar 1 sudu makan. And this one serbuk kunyit 1 sudu makan. And this one is a fennel powder half tablespoon. Serbuk jintan manis setengah sudu makan. And this one is a dry red pepper. I soak it lada kering yang telah kita rendamkan 1 cup macam ni dalam 15 pieces. Ini adalah untuk sambal kacang kita dan kita rendamkan, okay. Fried toast peanut ataupun kacang tanah yang telah dibuang kulit and remove the skin of this peanut. This one is kita sangraikan dia, fried toast kan dia, okay. And this one around 300 gram 300 gram Juga garam dan juga gula or MSG. Salt, sugar or MSG is up to your taste, okay. And this one is a bamboo stick sate bamboo stick Beli kat kedai yang dah ready made macam ni secukupnya Dan kita makankan dia dengan ketupat. This one is a rice cake ketupat, okay. Also we have a onion dan juga cucumber ataupun timun dia punya garnish dia Itu saja. So now let we make our sate. So sekarang ni dia punya chicken breast kita dah kita filletkan dia Dah kita pisahkan dengan dia punya tulang dia. This one is a bone chicken. We fillet and we take this chicken breast meat. And kita punya beef kita, daging kita pun sama juga. Ini saya dah buang dia punya serat dia. Ini dia punya tetel dia This one is and then we remove it, this one, okay. And then we just take this one for supaya tak liat become soft and tender this meat, okay. We slice it thin very very thin Kita siapkan dia sungguh tipis supaya dia senang dibakar dan dia tak liat okay. Like this. Nampak tu very thin very thin tipis macam ni okay. So kita buatkan semua. Kita masukkan dekat bekas Kita siapkan.
Okay, so sekarang ni bahagian daging setengah kilo kita dah dapat dia tipis-tipis macam ni nampak ni very tipis like this. Okay, so kita tepikan, we take aside. Nak kerjakan kita punya daging ayam kita, okay. So kita potong tipis-tipis juga, okay. Daging ayam ni tidak begitu tipis sangat agak-agak sebab daging ayam ni dia mudah hancur okay. Daging ayam ni dia macam ni tidak begitu tipis tapi tak begitu tipis, agak-agak dalam setengah inci macam tu Sekarang ni bahagian daging ayam dah siap kita potong-potong tipis. Ni daging pun dah siap kita potong-potong tipis. Nampak ni saya buat sikit je sebab saya makan seorang, nanti buat banyak nak buat apa kan ni, rasanya 50 batang ada ni. So kalau anda nak buat banyak nanti anda gandakan dia punya bahan-bahan dia, okey. Sekarang ni we want to make our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan. So kita kisarkan sekali dia punya semua bahan, nanti bila kita nak buat sambal kita tinggal masukkan lada kering je, okey. So now kita blend. This one is the garam dengan kuas, halia, ginger, bawang is onion and garlic. This one is the bawang putih, kita masukkan. And this one is the coriander powder, sebut ketumbar. And this one is the fennel powder ataupun sebut jintan manis. We blend it together, kita kisarkan dia halus, okay. Grounded ingredient, bahan-bahan yang telah kita kisarkan, kita masukkan dalam bekas. Now kita nak kisarkan kita punya kacang tanah kita. This one is our peanut. So this one is dry green meal, kita punya pengisar kering, kita masukkan. Kita tutupkan. Dan kita kisarkan dia bagi halus, okay. Yang ini telah kita kisarkan halus, so kita masukkan kat bekas. Nampak ni, it's super fine dia dah halus macam ni. Sesuai untuk kita jadikan kita punya kuah kacang kita, okay. Bumbu yang telah kita kisarkan tadi, so kita ambil 2 scoop 1 scoop, 2 scoop. Yang ini pun sama juga, 1 scoop, 2 scoop Yang ini kita ketepikan untuk kita buat kita punya sambal kita nanti Untuk yang ayam kita tambahkan kunyit sikit Yang daging tak payah. And little bit of salt and MSG, sedikit garam dan MSG sikit je. Yang ni pun sama juga, garam dan MSG. And kita bagikan gula secukupnya mengikut cita rasa anda Saya bagi 1 scoop dulu okay. Tambahkan lagi sikit. Sekarang kita gaulkan dia sebati kita gaulkan dia sebati. Untuk adunan kita punya sate ayam kita dah siap, kita perapkan, marinate it around half an hour, setengah jam Sekarang kita gaulkan bahagian daging pula untuk bahagian daging pun sama juga, kita marinatekan dia, kita perapkan dia half an hour, setengah jam. So now we come back after half an hour. Sekarang ni kita nak siapkan kita punya sambal kacang kita. So kita masukkan lada kering yang telah kita rendam. This one is a dry red pepper. We add in. Bumbu yang telah kita kisarkan tadi kita masukkan lagi, Kita campurkan. Half tablespoon of turmeric powder, sebut kunyit. Kita masukkan sikit. So now we blend it together. Kita kisarkan sekali lagi, okay. So firstly kita preheat this oil, kita panaskan minyak. Dan kita tumiskan kita punya bahan-bahan yang telah kita kisar Dan kita tumiskan tu. Dia tumiskan sampai dia garing, sampai dia terbit minyak, sampai dia terbit aroma. So look at dia sampai ni, dia dah terbit minyak, dia dah garing, kalau saya suka letakkan cube ayam 1 pieces, 1 pieces. Saya letakkan salt and MSG, garam dan juga sedikit MSG. MSG this one is optional Nak letak-letak, tak letak pun tak mengapa. And mixing Okay, nampak dia dah terbit bau, semakin garing. Masukkan sedikit air, little bit of plain water. And we mix him, kita adukkan merata, okay. Okay, let it boil first. Bagi dia mendidih dulu. Okay, also sekarang ni dia dah mendidih. Kita masukkan kita punya peanut kita punya kacang yang telah kita kisar, kacang tanah. So kita masukkan. We mix ni, kita adukkan merata, okay. Okay, also look at this nampak ni, bila dia dah sekata macam ni,
Kita masukkan gula gula ni secukup rasa anda, okey. Sambal kuah kacang. Sate ni kena manis Masak dengan api yang kecil sampai dia terbit minyak sampai dia pekat dan terbit minyak ni belum terbit minyak lagi ni. Ya, ini kacang dia belum terbit minyak lagi jadi belum masak lagi We come back after dia terbit minyak nanti, okey. So look at this. Tak kuah kacang kita, kuah sate kita dah berlondang minyak ya. Ini dah masak is cooked already. Okey. Ya, dan pada masa ni biasa saya akan tambahkan bumbu rahsia, tapi bumbu rahsia tu untuk restoran family. Tapi yang basic tu pun dah kira sedap, dah boleh dijadikan kuah sate kita. Okey. So sekarang kuah sate dah siap. So kita nak preparing. Kita punya sate kita dapat ni. Kuah sate kita pekat bershining macam ni So now after half an hour, setelah setengah jam, nampak tu dah berair-air, dia keluar air dia sendiri maksudnya dia dah meresap kita punya bumbu-bumbu sate ni. Kita ambil lidi ni untuk kita cocokkan dia, okey. Sekarang kita cocokkan ayam dulu, okey. Kita ambil one pieces, kita masukkan kita kena pandai-pandai shapekan dia belok-belokkan macam tu, satu pieces. Terus lagi kita ambil satu lagi kita belok-belokkan macam tu, pusing-pusingkan gitu supaya dia membentuk bulat-bulat yang cantik Satu lagi, biasanya memang tiga ulas kalau you nak buat sate kajang yang panjang-panjang tu 5 ulas pun tak apa. Ni biasanya 3 ulas 3 pieces macam ni pun dah besar okey. Buatkan semua sekali jadi kalau pakai tangan macam ni senang Kalau saya dah biasa buat dulu kan masa kecil-kecil, cepat je siap So kita siapkan yang daging pula okey. So kita ambil satu ulas ni yang satu pieces ni kita cucukkan dia, okey. Like this. Biasanya 3 ketul juga okey. Selepas dicucuk kita kena picitkan dia supaya dia rata dia tidak bergumpal-gumpal. Sebab kalau dia bergumpal-gumpal nanti kita bakar dia liat supaya dia tipis macam ni jadi satu. So look at this, nampak ni. Kita dah siap kita punya sate kita. This one ada 50 pieces 50 pieces untuk semua adunan tadi tu banyak kan 50 pieces ni, nak makan seorang tak habis kan. Boleh simpan dekat peti air sejuk beku So now kita nak bakarkan dia, okey. Kita panaskan kita punya pan kita sebab kita bujang-bujang dekat apartment, dekat kondo, nak hidupkan bara lambat. Kita masak pakai pan je, kita bakar pakai pan, okey. So now kita bakarkan sekarang Okey, kita bakarkan sikit-sikit dulu, okey. So look at this, nampak ni dia dah masak dah hangur-hangur, dah terburn-burn sikit macam ni. Dia dah masak. Okey. Yang ayam pun dah masak, nampak tu, dah terburn dah terbakar-bakar sikit. Kita take it out, kita angkatkan dia, okey. Ready to be served, kita akan hidangkan dia, okey. Okey, dan kita bakarkan semua sekali, okey. Tada! So, ini dia kita punya sate. Okay, this one is a beef and chicken sate. So, this one, ni adalah sate daging kita This one is a beef sate. And our chicken sate, okay. Sate ayam kita, okay. Kita ada kuah kacang yang kita masak tadi. Ini adalah kuah kacang basic, tapi saya dah alter sikit. Dia memang sedap. Dan kita ada timun, kita ada bawang sebagai ulapan ataupun lalapan dia. Dan ketupat, this one adalah kita punya rice cake ketupat, okay. So now I zoom it for you, okay.
Hari ini adalah hari yang kedua, jadi kita buat sate tanpa membuang masa. Marilah kita makan. Tapi sebelum kita nak makan, kita kena berdoa dulu, okey? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Okey, sekarang ni kita makankan kita punya sate kita, okey? Saya sebenarnya kalau makan sate ni, saya suka sate daging daripada sate ayam sebab sate daging ni lagi sedap lah. Sate ayam tu dah biasa, jadi kita makankan dia, kita cecahkan dia macam ni dengan sos yang very basic ni. Tapi sos ni walaupun basic, kalau dah cecahkan dia macam ni, so kita masuk kat mulut kita, okey? Dia punya daging dia sebab kita ada tipis-tipis, soft and tender apa ni? Dimakan lagi dengan kita punya timun kita. Enak. You must try at home, okay? Ni dia punya sate ayam dia, nampak ni. Walaupun kuah ni saya tunjukkan kepada anda basic, tapi rasa dia memang sedap. Suka makan sate ni mesti kena ada ketupat ni. Sebab ada ketupat ni lah tadi saya teringin nak buat sate sebab ada dia punya ketupat ni memang kurang kick tu orang kata makan tak kenyang pula kan. Sambung terus dengan makan dia punya sate daging ni, ya ampun. Enak, gusto. You must try at home, okay? So kalau anda suka bawang, kita makankan dengan bawang pun sedap enak. Keluarga saya memang daripada dulu saya membesar dengan mak ayah asalnya dulu berniaga sebagai sate, ya. Sampai sekarang diwarisi oleh adik saya. Jadi kepada anda yang nak makan sate yang versi Portugis Jawa punya, resepi turun-temurun daripada my family, singgah dekat Sate di Bukit Rambai, Melaka. Okey, you boleh makan kat situ dan you akan tengok dia punya kuah sate dia sedap. Kalau kita makan sate ni, yang penting adalah dia punya kuah dia. Kalau kuah dia sedap, totally kepada kita punya sate, hidangan sate kita ni akan jadi sedap, ya. Jadi kalau anda yang duduk Melaka yang tahu Sate Bukit Rambai yang sekarang ni dah berpindah depan masjid dekat Jalan Kelebang tu, itu adalah my sister. You boleh datang kat dia punya kedai dia, boleh makan sebab sate tu memang sedap. Kuah dia memang dijamin anda akan puas hati, okey? So sampai di sini kita punya menu kita pada hari ni. Hopefully anda semua suka, hopefully anda semua enjoy. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe I punya channel, support I punya channel, okey? Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wandi Isa, untuk anda semua. Bye.